Ini yang perundang-perundang ini Menteri Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Kena jawab di sini Biar saya jawab satu persatu dengan fakta Pertama Pembelian berjumlah 1 trilion ringgit dari mereka syarikat Senarai perolehan di bawah perjanjian ini bukan perkara baru saya ada terangkan pada bulan Ogos yang lepas di Parlimen. Mungkin pada masa itu ahli Parlimen pasti gudang tidak hadir. Tapi mengapa? Saya ulang semula hari ini. Ingin saya tegaskan bahawa komitmen, pertimbangan, komersial di bawah Seksyen 6 Perjanjian ini tiada kena mengena dengan perbelanjaan kerajaan. Ini adalah kerana pembelian-pembelian yang bakal dilakukan oleh syarikat-syarikat berkenaan merupakan cadangan perolehan sedia ada syarikat dan tidak melibatkan sebarang dana daripada kerajaan. Apa yang kita buat? Kita tanya kepada syarikat MNC dan juga JLC di negara ini, apakah perancangan pembelian mereka dari Amerika Syarikat? Dan kita senaraikan semua pemberian tersebut. Syarikat ni kita, kalau tidak ada tarif pun, ya memang mereka akan beli juga. Kerana ini adalah perolehan yang telah dirancang. Sebagai contoh, pembelian pesawat Boeing oleh Malaysia Aviation Group telah diumumkan pada bulan Mac 2025. Jauh lebih awal dari tarif pengumuman tarif oleh Trump. Samalah juga dengan cadangan perolehan LNG oleh Petronas. Petronas sebenarnya dari dulu lagi membeli LNG dari pelbagai negara termasuk Amerika Syarikat. Sebelum ini, sebelum pengumuman tarikh pun Petronas dah beli LNG dari Amerika Syarikat. Tapi sebab kita tak kerja di Petronas, bila dengar pengumuman saja terus melompat sedangkan perkara ini bukan baharu. Perolehan ini merupakan sebahagian daripada strategi komersial bagi memastikan kestabilan bekalan serta memenuhi komitmen kontrak domestik dan antarabangsa. Langkah ini diambil khususnya memandangkan komitmen bekalan jangka panjang Petronas melebihi keupayaan pengeluaran sedia ada. Jadi, sehubungan itu, perolehan LNG daripada negara pengeluar lain termasuk dari Amerika Syarikat akan membolehkan Petronas mengoptimumkan bekalan dan memastikan penghantaran atau delivery yang stabil kepada pelanggan. Ini bukan arahan politik dari Washington. Ini keputusan komersial Petronas untuk memastikan bekalan stabil. Kontrak ditunaikan dan negara tidak berdepan krisis tenaga. Negara perdaulat mesti ada sumber dan pilihan tenaga yang pelbagai. Itu namanya keselamatan tenaga ataupun energy security. Bukan kebergantungan. Seperti yang ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, standard halal merupakan satu garis merah yang tidak pernah dikompromi oleh kerajaan di sepanjang rundingan perjanjian ad. Ingin saya tegaskan bahawa kebimbangan atau dakwaan yang mengatakan Malaysia berkompromi dengan isu halal ini adalah tidak berasas. Melalui perjanjian, proses kelulusan pengimportan produk halal dari Amerika Syarikat adalah kekal seperti sedia ada, iaitu dengan mematuhi keperluan standard halal Malaysia dan akta perlihal dagangan bagi tujuan perdagangan dalam Malaysia. Perjanjian menetapkan hanya produk halal yang mendapat pengesahan halal dari badan persijilan halal Amerika Syarikat yang telah diiktiraf oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan memenuhi keperluan halal Malaysia. Ini saja yang akan diperakukan dan dibenarkan bagi tujuan ekspor ke Malaysia. Ingin saya tekankan pengiktirafan JAKIM ke atas mana-mana badan persijilan halal di Amerika Syarikat adalah berdasarkan proses audit dan pengesahan yang ketat dengan menilai keupayaan dan tahap pelaksanaan pematuhan terhadap standard halal Malaysia. Ini bermakna kawalan penuh terhadap standard penentuan kriteria dan pengiktirafan halal kekal berada di bawah bidang, jual, bidang kuasa JAKIM. Tiada sebarang kelonggaran terhadap pihawan atau prosedur halal Malaysia. Jadi, kalau ada pihak yang cuba menakut-nakutkan rakyat, kononnya standard halal kita akan ditentukan oleh mereka. Saya nak tegaskan dalam Dewan ini, itu tidak benar. Ya. Standard halal Malaysia ditentukan oleh Malaysia, disahkan oleh JAKIM dan dipelihara oleh umat Islam di negara ini. Ya, noktah full stop. Dari sudut perdagangan, pendekatan ini bertujuan memudah cara pentadbiran dan memfasilitasi urusan ekspor import tanpa menjejaskan integriti sistem halal Malaysia maupun kedudukan standard halal negara sebagai penanda aras antarabangsa secara berterusan. Terdapat dakwaan juga bahawa Malaysia memberikan kelonggaran untuk membenarkan pengeksportan mineral kritikal dan REE ke Amerika Syarikat ya di mana setengah pihak menyifatkannya sebagai menyifatkannya sebagai satu desakan untuk keuntungan segera yang akan menggalakkan matlamat strategik ataupun yang menggagalkan matlamat-matlamat strategik negara. Jadi untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, Malaysia masih mengekalkan dasar melarang ekspor REE mentah bagi memastikan pembangunan, pembangunan industri hiliran tempatan. Maknanya apa? Maknanya nilai tambah mesti berlaku di Malaysia. Pekerjaan berkemahiran tinggi mesti diwujudkan di Malaysia. Teknologi pemprosesan mesti masuk ke Malaysia. Kita tidak lagi mahu menjadi negara yang hanya menggali dan menghantar keluar bahan mentah murah seperti masa silam. Pada masa ini, Malaysia menggalakkan pelaburan asing dan perpongsian teknologi bagi aktiviti perlombongan RIE mentah dalam membangunkan ekosistem industri domestik yang lebih bersepadu. Jadi sehubungan itu, Malaysia mengalung-alungkan kerjasama strategik dengan pihak Amerika Syarikat maupun negara-negara lain dalam pembangunan industri RIE tempatan terutamanya potensi kerjasama tripartite antara pihak Malaysia, Amerika Syarikat juga dan juga Australia. Saya ulang, kalau ada apa-apa pembangunan sumber strategik negara, ia akan berlaku mengikut undang-undang Malaysia di tanah Malaysia dengan kawalan kedaulatan Malaysia. Ia bukan sesuka hati mengikut kehendak pelabur asing. Saya juga ingin menjelaskan, jelaskan satu perkara penting supaya tidak berlaku sebarang kekeliruan atau diputar belit. Dasar kita bukan untuk menghalang perdagangan selama-lamanya. Dasar kita ialah untuk menghalang ekspor bahan mentah murah yang tidak diproses supaya nilai tambah berlaku dahulu di Malaysia. Seperti mana sektor lain seperti oil and gas, getah, koko, minyak sawit, Malaysia tidak menghalang ekspor produk hiliran, hiliran dan bahan yang telah diproses. Prinsip yang sama terpakai kepada REE dan juga mineral critical. Selepas proses di dalam negara mengikut undang-undang dan piawaian kita sendiri dan selepas nilai itu dicipta di sini. Produk hiliran bernilai tinggi bolehlah diekspor sebagai sebahagian daripada rantaian bekalan global. Inilah caranya kita memastikan pekerjaan berkemahiran tinggi, teknologi pemprosesan dan nilai industri kekal di Malaysia bukan disedut keluar sebagai biji mentah dengan harga murah. Umumnya, pelaksanaan fasilitasi dan semua pelaburan di bawah perjanjian ini akan terus tertakluk dan dilaksanakan selaras dengan undang-undang dan dasar negara. Ianya bagi memastikan sektor strategik kekal dilindungi dan dalam masa yang sama memperkukuhkan peluang baru untuk rakyat dan juga industri domestik. Jadi tansi yang tertua, berdasarkan faktor-faktor di atas serta kelonggaran yang diberikan oleh pihak Amerika Syarikat berbanding dengan tuntutan awal, perjanjian ini disifatkan sebagai kesepakatan yang memberi manfaat kepada kedua-dua pihak termasuk sektor perniagaan dan ekspor Malaysia. Kenyataan ini disokong oleh pelbagai persatuan industri tempatan. Malah Ramai dalam komuniti industri memberitahu MITI secara terus terang kalau rundingan ini gagal, mereka bukan hanya rugi keuntungan, mereka mungkin terpaksa menutup operasi dan memberhentikan pekerja Malaysia. Inilah realiti yang kami tangani setiap hari, jauh dari platform politik maupun retorik media sosial. Saya juga ingin mengulangi bahawa pendekatan Malaysia dalam rundingan adalah berasaskan prinsip keterbukaan dan kepentingan jangka panjang nasional berpaksikan kepada perlindungan bagi kelangsungan syarikat termasuk PKS dan rakyat Malaysia yang menimba rezeki melalui ekosistem sektor perniagaan dan pembuatan yang mana destinasi ekspor adalah ke pasaran Amerika Syarikat. Rundingan ini juga tidak bermaksud persetujuan mutlak negara terhadap semua syarat yang dikemukakan oleh Amerika Syarikat. Sebaliknya perjanjian ini menjanjikan ruang untuk Malaysia memastikan semua ataupun peluang untuk berbincang dengan dan berunding sentiasa terbuka agar isu-isu dapat diselesaikan tanpa menjejaskan kepentingan dan kedaulatan negara. Dengan bahasa mudah, perjanjian ini bukan cek kosong kepada Amerika Syarikat. Ia adalah pagar. Pagar yang kita bina supaya apa-apa tindakan selepas ini mesti melalui rundingan bukan ugutan unilateral. MITI juga ingin terus menegaskan bahawa perjanjian ini bukan satu-satunya inisiatif yang dilaksanakan oleh kerajaan bagi menangani isu geoekonomik dan geopolitik global. Sebagai langkah jangka panjang, kerajaan sedar bahawa Malaysia tidak boleh bergantung kepada hanya satu atau dua pasaran atau rakan dagang utama saja. Justru kita sedang giat berusaha untuk terus memperbagaikan destinasi pasaran ekspor di samping mengukuhkan kedudukan Malaysia di pasaran yang sedia ada. Jadi pendekatan utama kita adalah melalui pengukuhan FTA sedia ada dan perundingan FTA yang baru seperti di Republik Korea, UAE, EFTA yang berjaya dimuktamadkan pada tahun ini.